Siku. Ha, baca tangan di muka. Ha, siku tengok Abang Ahmad aja. Tengok dulu baru buat. Tengok dulu. Ha, siapa yang tengah pakai kelipan dulu. Kalau yang perempuan macam mana perempuan? Macam ni kan? Jari buka eh? Yang telah kehilangan ayahnya buat selama-lamanya, telah meninggal dunia, telah mati, boleh bangun tak sekejap? Siapa rasa ayah telah tak ada? Yang telah kehilangan ayah ibunya buat selama-lamanya, awal Allah bagi kekuatan dekat dia.